Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Adriana Adnan dalam Hello Doctor. Ha setelah lama bercuti berehat berpuasa kemudian raya, saya kembali lagi bersama dengan anda dan kali ini topik yang akan kita bincangkan adalah mengenai derita rambut gugur. Ha satu masalah yang bukan baru lagi yang sentiasa kita bincangkan dan juga sentiasa kita nak cari solusi nak lebatkan rambut, nak kuatkan akar rambut betul tak walaupun rambut dah lebat. Jadi kalau anda ada sebarang persoalan nak bertanya jangan risau boleh tanya pada hari ini di ruangan Facebook kita di Hello Doktor TV3 dan juga boleh hubungi kami di talian 03 Nanti kita akan jawab panggilan anda dan juga bacakan komen-komen anda di ruangan Facebook. Tapi sebelum itu apa kata kita saksikan dulu VT yang telah kita sediakan mengenai pernah tak anda mengalami masalah keguguran rambut? Actually, I memang mengalami masalah keguguran rambut, especially after giving birth. Sama lah, waktu lepas beranak tu, memang gugur tu banyak lah, compare dengan waktu biasa. Dah ikut peringkat umur ni, adalah keguguran sikit. Okey, so pernah sebab kita kurang nutrition. Gugur salah satu mungkin salah satu ni faktor juga pakai cap. Okay, so usually uh, gugur sebab sometimes I eat a lot of macam noodles. Pemakanan ha, saya tak berapa sure sangat tapi selalunya uh, kalau kita makan makanan yang tak berapa sihat tu mestilah ada efek-efek dia. Elak pada rambut gugur. Kurangkan pakai minyak yang panas. Kalau pakai wax tu carilah wax yang tak terlampau apa, keras yang panas tu kan hmm. Nah, tu salah satu tu Okay, first kalau betul-betul set very very critical I suggest pergi jumpa doktor Personally kan uh, kena buat treatment lah lepas tu kena makan uh, protein yang bagus untuk rambut juga boleh makan vitamins uh, macam multi-vitamins ke vitamin E ke uh, yang untuk jaga rambut lah uh, Tapi dalam uh, guguran tu kita ada pakai shampoo jugalah kan setiap hari dalam Pagi tu mesti kita pakai shampoo and then malam pun kita bershampoo juga. Tapi macam mana keguguran tu mesti ada. Before this, saya ada gunakan uh, pati kelapa. Saya akan pakai dua minggu sekali. Rambut ni penting macam jaga, cara kita jaga our body weight macam kita kena pergi gym semua tu. Sama seperti rambut. Okay, to all of you jaga rambut and be more confident in yourself. Ha, kan betul saya cakap tadi masalah keguguran rambut ni bukanlah masalah yang uh, baru memang sentiasa orang ada alami dan komplain uh, jadi untuk membincangkan masalah uh, derita rambut gugur ni saya bawakan kepada anda uh, pakar kita iaitu Dr. Felix Yap perunding dermatologi dari Sunway Medical Center Hai Doktor Hello. Apa khabar? Bagus <laughs> ha, Ok Doktor mengenai topik kita hari ini uh, derita rambut gugur mungkin uh, yelah bila bercakap pasal rambut ni, rambut memang mahkota. Tak kisahlah untuk lelaki atau perempuan dan kalaulah ada masalah keguguran rambut tu pastinya akan uh, beri kesan kepada kita punya keyakinan diri dan sebagainya kan. Jadi mungkin uh, bagi pandangan doktor sendiri, macam mana sebenarnya masalah keguguran rambut ni boleh berlaku? Um Masalah keguguran rambut ni banyak sebab dia hmm. Um I I guess that dari apa yang kita dengar tadi, uh, kebanyakan kes adalah lepas mengandung hmm. ada stres. Kita panggil itu telogen effluvium. Oh. Ah, uh, yang tu is sebab kita stres sangat, uh, rambut tu akan pergi kepada satu fasa di mana rambut tu akan mati dalam masa 2-3 bulan dia akan gugur. Okey. Ah. Uh dan um, masalah gugur rambut yang lain is macam kita bagi kemoterapi mm -hmm. kita uh, bagi ubat mm -hmm. ubat tu block off uh, Pertumbuhan rambut, rambut tu gugur. Mm -hmm. That's why uh, bila kita ada kemoterapi rambut rambut gugur Betul. teruk. Dan mm -mm. satu lagi adalah genetik. Mm -hmm. Yang genetik macam kalau katakan bapa atau dato atau moyang kita ada keguguran mm -hmm. rambut, then we are more likely to get keguguran rambut. Mm -hmm. So nu kita panggil genetik, and genetik kita divide into dua. Uh, dua uh, type. jenis ha? dua jenis satu adalah yang lelaki kita panggil male pattern baldness okay. satu yang perempuan kita panggil female Final. pattern baldness oh. yang male pattern selalu kita, kita tengok M pattern lah ha di hadapan ah, di bahagian di hadapan. dahi ya ha. kita ada M satu M dekat depan mm -hmm. yang untuk perempuan tempat yang kita uh, sikat rambut tu uh -huh. tempat tu pembahagian, dia pembahagian tu, tu mm -hmm. dia akan uh, start gugur ah oh. ha dan satu jenis uh, uh, keguguran rambut lagi adalah yang uh, macam bukan semua gugur tapi ada lubang-lubang-lubang-lubang Okey, tompok-tompok saja. Tompok-tompok uh, macam satu lubang dekat sini, satu lubang dekat sini, satu lubang dekat sini. Uh -huh. So yang lubang-lubang tu selalunya uh, kita panggil dia alopecia areata. Ah okay. uh, uh, sebab uh, penyebab dia adalah kita punya sistem imun kita Uh, attack rambut hmm. tu menyebabkan rambut tu gugur uh, dalam mas, uh, tempat tu. Okay. Kalau terlalu terlalu uh, kuat imun sistem dia satu, satu kepala. kepala akan gugur. Kalau kuat lagi satu badan semua tak ada hmm. bulu. Hmm. Ah ha, so dia kita panggil alopecia areata kalau ada uh, lobang-lobang kecil tompak. kalau alopecia totalis kalau semua hmm. rambut tak ada atau alopecia universalis yeah. semua tak ada. Ha, ha itu nanti kita akan bincangkan lebih dalam yeah. sekejap lagi tapi kita nak tahu juga macam tadi bila doktor uh, terangkan ada beberapa jenis uh, keguguran rambut masalah keguguran rambut tapi orang-orang yang bagaimana yang berisiko Golongan-golongan ha, yang biasa berisiko untuk mendapat uh, masalah rambut gugur ni. Uh, kalau katakan yang genetik tentulah kalau kita punya mak, ke bapa, mm. ke ada, then kemungkinan besar Cita kita pun. ada. Mm. Ha, macam my father ada keguguran rambut yang teruk, mm. my brother ada, tapi I follow uh. my mother, I, oh. I, I, I tak ada. Okay, okay. So it's all genetic. Kalau you tengok your uh, descendant mm. ada, then kemungkinan you ada dan yang untuk allo uh, yang telojum ifluvium mm -hmm. tu um dia tentu ada satu jenis genetik kebanyakan orang akan ada mm -hmm. kebanyakan so lepas uh, ada penyakit yang kuat macam dengue fever oh. covid atau yang yang teruk-teruk penyakit yang teruk-teruk mm -hmm. atau uh, lepas kita mengandung uh, melahirkan anak most people will have um, kita panggil telogium effluvium. Okey, okey dan macam tadi bila kita tanya um, orang ramai antara mungkin tanya pandangan mereka lah apa mungkin uh, sebab-sebab ataupun punca mereka mengalami masalah keguguran rambut ada yang mengatakan pasal makanan lah, gaya hidup lah dan sebagainya tapi mungkin bagi pandangan doktor sebenarnya um, faktor penjagaan rambut tu ada kena mengena tak dengan masalah keguguran rambut ni? Um, dari segi nutrisi mm -hmm. katakan kita tidak cukup uh, ses, uh, sebahagian nutrisi katakan kita tak cukup zat besi mm -hmm. kita tak cukup uh, vitamin B mm -hmm. then kita akan ada keguguran rambut sebab mm -hmm. uh, uh, rambut kita memerlukan zat besi okay. memerlukan biotin memerlukan uh, selenium mm -hmm. uh, semua ni akan kalau tak cukup then akan ada masalah keguguran masalah rambut. Masalah keguguran rambut. Yang hmm. kedua, kalau kita ada uh, uh, misalnya um, masalah uh, kulit kepala, hmm -mm. macam kita panggil eczema, seborik eczema ke psoriasis, bila dia jadi terlalu kuat hmm -mm. then uh, ada masalah keguguran rambut. Dan hmm. ada satu lagi keguguran rambut yang pelik adalah ah uh, uh, S -s seseorang itu mungkin stres sangat um, hormon dia ter terganggu terganggu hmm. dia akan gugur hmm. atau kanak-kanak terlalu stres dia akan um, dia rambut. akan tarik rambut tempat tu akan gugur oh ah uh. okey boleh jadi botak permanently pula Uh, dia akan tumbuh balik ha? tapi kalau selalu mm -mm. garu ke selalu tarik, dia akan gugur. Sebab okay. banyak orang stres, dia akan tarik I rambut. Lah. <laughs> betul, betul, betul. Okey, Doktor. Sebenarnya so, kita ada soalan dari penonton kita di Facebook juga. Uh, ini dia... ...bertanya kepada kita... ...dia sebenarnya mengalami masalah keguguran rambut... ...bersama dengan Kelomomor. Jadi dia pakai shampoo anti-Kelomomor. Adakah shampoo anti-Kelomomor itu tak boleh dipakai selalu? Dan adakah Kelomomor penyebab kepada rambut gugur? Sebelum doktor nak menjawab soalan tersebut... ...apa kata kita berehat dulu, berhenti rehat. Selepas tu doktor fikir-fikir... jawapan. -fikir, nanti kita akan jawab soalan di Facebook itu. Jadi kita nak berhenti rehat seketika kembali selepas ini...

Kembali lagi bersama dengan saya Adrana Adnadi. di Hello Doktor dan bersama uh, juga dengan uh, Dr. Felix Siap, uh, perunding dermatologi, uh, Sunway Medical Center dan kita membincangkan uh, masalah derita keguguran rambut. Jadi sebelum kita berhenti rehat tadi doktor, ada soalan dari uh, penonton di Facebook uh, mengenai um, penggunaan syampu anti dandruff. Uh, nama dia uh, nama dia macam nama penyanyi ya, Fabio Asher nama dia. Uh, mungkin dia yang tengah saksikan kita sekarang. Ha. Jadi uh, mungkin doktor boleh uh, jawab soalan mengenai uh, bila dia menggunakan uh, shampo anti dandruff tu? Yeah, um, dandruff uh, atau kita panggil se uh, uh. seborik dermatitis. Kalau severe, uh, kalau teruk kita panggil dia seborik dermatitis. Dia sebab disebabkan oleh satu jenis fungus. Hmm. Uh, nama fungus tu Malassezia. Oh. So untuk kita bunuh Malassezia tu uh, kita perlukan anti dandruff shampoo. So anti dandruff shampoo is uh either kita ada zinc, mm -hmm. zinc pyrithione atau antifungal atau tar. Okay. So um shampoo-shampoo ni uh yang paling teruk pun dia akan buat uh, rambut uh, kering. Mm. Uh, tak cantik, tak kering, tak ada uh, shape uh, tapi dia tak akan buat uh, rambut gugur. okay. Uh, so uh, dandruff sendiri these uh, kalau um Sangat mal, dia tak akan rambut gugur, kecuali terlalu teruk dan mm -hmm. dia akan buat rambut gugur. Oh. Sebab bila dia terlalu teruk, uh, um, kita punya akar rambut akan di, uh, di selaputi dengan yes. flakes kan? Yes, uh -huh. ia akan be destroy. The akar rambut mm -hmm. yang kedua kita akan garu. Bila mm -hmm. kita garu, kita akan garu semua rambut keluar. Ha. So that's when uh, kalau severe saja mm -hmm. kita ada ada masalah. Um, Keguguran rambut. Okey, jadi yeah. tak ada masalah lah kalau dia nak pakai shampoo uh, anti-kelomomor dengan uh, sekerap yang boleh lah. No problem. Tapi saya rekomenkan kalau uh, pakai anti-kelomomor uh -huh. uh, shampoo, kita pakai satu lagi conditioner. Hmm. Sebab kelomomor punya shampoo selalunya uh, bau dia tak berapa cantik. <laughs> <laughs> ya, yeah, betul. Dan dia akan keringkan juga rambut tu, betul yeah. tak? Okay. Yes. Yeah. Okey, dan um, jadi kita nak tahu juga apa... Apa antara tanda-tanda uh, ataupun simptom keguguran rambut daripada yalah kadang-kadang kita tak tahu ni keguguran yang kritikal ataupun uh, normal kan uh, macam mungkin oh setiap bulan pasti uh, I mean setiap hari sebenarnya rambut kita akan gugur betul tak yes. uh, jadi macam mana kita nak bezakan sama ada kondisi tersebut kritikal ataupun biasa-biasa okey um tiap-tiap hari rambut kita akan gugur lebih kurang 100 helai. Uh, helai. Oh. 100 helai sebab uh, rambut kita ada dua fasa. Hmm. Uh, fasa yang terus tumbuh kita panggil anagen, fasa yang mati kita panggil telogen. Dan dia ada satu fasa lagi uh, in between kita panggil anagen. Uh, anagen, uh, ketagen dan uh, telogen. Hmm. Yang telogen tu uh, mati. Tapi kita punya rambut uh, ada satu um, satu area saja mm -hmm. dia ada satu lubang so rambut akan keluar dari lubang tu okay. so rambut baru akan tumbuh lepas rambut tu uh, mati so rambut yang baru akan tumbuh dalam masa 2 3 bulan mm -hmm. then rambut mati tu akan gugur, gugur. Mm -hmm. so kalau kita perhatikan rambut kita yang gugur kalau kita tengok dekat belakang dia dia ada satu dot yang warna putih ah kalau kita ambil keluar kalau yang yang ah. sudah mati macam kita kita ingatkan tu akar. Yes, tu lah. yes, ha. dia adalah akar dia yang dot tu. Hmm. Tu dah mati. Hmm. So hmm. banyak orang dia kalau kalau katakan uh, uh, katakan kita lepas menganduk uh, uh, melahirkan anak dalam masa 2 3 bulan dia akan hmm. gugur kan. Hmm. So kita akan cuci satu hari kita gugur lebih 300 400 Betul. 500. Hmm. Then uh, uh, untuk buat kita lebih, lebih rasa lebih senang hati kita Cuci tiga kali, uh, Aha. tiga hari sekali, tiga hari sekali. Yeah. Tapi kalau dia tiga ribu, tiga ratus empat ratus helai, dia memang tiga ratus empat helai. Oh, so dalam tiga hari dia times three lah seribu betul. helai. Tapi hmm. rasa lebih lega. Lega sebab every time you cuci, dia akan uh, go. Ha. Ya. Yeah. And then satu lagi cara macam mana orang legakan hati is dia potong rambut pendek. Ah. Ha ah -ha, betul. Ah uh, bila rambut pendek rambut kita punya uh, leng kecil. Ha -ha. Kalau rambut panjang besar. So betul. kalau panjang tu banyak. Rasa macam banyak. banyak. Ha. Ha. So selalunya itu method-method kita legakan diri. Tipu diri sendiri. Tipu diri sendiri. <laughs> Tapi all the all the rambut gugur macam tu dia memang akan gugur macam okay. tu lah. So anytime kita tengok rambut melebihi 100, is abnormal. Okay. Tapi um, kita tak akan pergi uh, kira. kira. Betul betul. So yang paling senang is kalau kita uh, bangun dari tidur uh -huh. uh, kita ada beberapa helai rambut dekat bantal. bantal. Uh -huh. Kalau itu lebih daripada yang normal hmm. tu ada masalah ah. atau you tengok dekat you punya sinki uh -uh. masa you eh uh, uh, shampoo, shampoo rambut. rambut dia akan macam satu kelam hmm. tapi kelam itu double up ...means you ada masalah rambut sudah. Then okay. you perlu uh, jumpa doktor ke atau jumpa pakar rambut ke... ...untuk ambil uh, sikit uh, um, consultation lah. Mm -hmm. uh -huh. Jadi kalau orang kata mandi kerap ataupun shampoo rambut... ...dengan kerap tu akan menggugurkan rambut tidak benar tidak benar ha tidak untuk melegakan hati anda saja sebenarnya uh, tapi doktor kita nak tahu juga apa antara faktor risiko uh, untuk individu-individu yang uh, mengalami masalah keguguran rambut ni um risiko um is um usually uh, kalau kita tak cukup sesuatu nutrisi. Hmm. Uh, tak cukup nutrisi. Terutamanya vitamin selenium, vitamin B selenium dengan iron. Mm -hmm. zat besi. Itu, biotin tadi tu? Biotin is uh, vitamin B. Vitamin B, vitamin B. Vitamin okay. B. Vitamin mm. B, itu yang masalah dia. Of course, uh, ini kita uh, kita bincang tentang telogen effluvium. Mm -hmm. Tapi kalau kita bincang tentang yang alopecia areata, dia berlainan. Risiko dia kalau alopecia areata adalah kalau kita punya family siapa-siapa ada masalah autoimun, hmm. katakan ada thyroid problem, hmm. ada SLE, ada um, diabetes type 1 yang autoimun, hmm. then you are more likely atau vitiligo hmm. yang sopa, uh, okay. then you are you are more likely to get alopecia areata. Okay. Even eczema, kalau kita ada eczema kita uh, lebih uh, senang dapat alopecia areata. Oh, so dia okay. ada risiko risiko dia sendiri. Hmm. So Tiap-tiap penyakit dia atau tiap-tiap masalah uh, keguguran rambut dia ada risiko-risiko uh, dia hmm, tersendiri. Hmm, hmm, hmm. Sama ada satu penyakit yang menyebabkan rambut itu gugur ataupun rambut yang keguguran tu uh, menandakan kita kekurangan yes. sesuatu. Yes. Aha, yes. Okay, uh, sebenarnya doktor kita ada soalan dari selebriti uh, kita Aizat Amdan. Uh, jadi apa kata kita saksikan apa soalan yang ingin dia tanyakan? eh uh, Amdan kat sini um saya nak tanya eh betul ke uh, dalam cuaca yang panas sekarang ni dia menyebabkan rambut gugur and lagi satu ialah betul ke limau nipis dia boleh hilangkan kelomo dan dandruff ha doktor ya <laughs> So, uh, cuaca panas tak akan buat gugup <laughs> sekarang ni tengah musim panas ni, uh, heat wave, heat stroke yeah. semua benda. Kecualilah ah <laughs> uh, mungkin kalau kita dapat heat stroke, uh -huh. uh, then uh, tu Penyakit, ah, uh -huh. uh, then you terpaksa masuk hospital, Betul. then uh, mungkin you akan dapat telogen effluvium lepas tu. Okay, ya sebab stres sangat. Mm -hmm. Stress akan buat uh, rambut gugur. Mm -hmm. uh, kita selalu tengok macam budak-budak um, uh, dia ada exam kan, mm -hmm. lepas exam dia rambut gugur. Hmm. Ah, because stress akan buat rambut gugur. gugur. Ah, kalau stres sangat-sangat dengan uh, cuaca panas mungkin akan rambut gugur. Ah. ah, dari segi limau nipis saya rasa itu mitos lah. Okey. Ah, ah. Sebab kalau saya tengok kadang-kadang beberapa syampu yang di pasaran pun ada yang menggunakan bahan limau nipis tu sebagai a uh, kiranya kandungan yang dipromosikan yeah. untuk a uh, lebatkan rambut ataupun kurangkan uh, keguguran. Heeh. Uh -huh. I I guess um all this nipau nipis kan, dia ada asid dalam uh -huh. um anything uh, untuk kita uh, tumbuh rambut, sesuatu asid akan buat rambut kita tumbuh. Mm, okay. Katakan kita uh, letak um cuka mm asid, uh, acid dia akan tumbuh rambut tapi kalau kita pakai limau nipis hmm. tu kadang-kadang kita letak limau nipis nanti ada alergi kepada limau nipis dan okay. kita akan rasa merah lah. dan sebab tu terpaksa tengok doktor <laughs> terpaksa jumpa doktor pula yeah. okey tapi untuk kelomomor mungkin uh, kelomomo tu uh, usually limau nipis tak jalan okay. uh, dia perlukan sesuatu untuk bunuh Uh, kulat tu. Kulat tu. Apa-apa ha. yang boleh bunuh kulat dan kelemomu tu akan rasa lebih baik. Mm -hmm. ha. Tapi Tapi kelemomu tu mesti yang seborik dermatitis ya, bukan disebabkan oleh psoriasis. Psoriasis mm -hmm. adalah satu jenis Lain penyakit yang berlainan. Mhm. Mm ya. Okey. Dan er uh, selalu selalu selalunya berapa lama uh, masa yang diambil untuk seseorang tu pulih dari masalah keguguran rambut? Katakan kalau kita tengok telogen effluvium yang selalunya kita uh, lepas uh, melahirkan, melahirkan anak, anak, selalunya 3 hingga 4, 4 bulan. Okay. 3 hingga 4 bulan. Dia akan, um, normal balik. dia akan normal balik. Apa yang kita buat, dia akan normal balik. Selalunya apa yang uh, selalu doktor akan bagi, dia akan bagi vitamin lah. Hmm. Selalu, uh, because uh, kebanyakan orang tak cukup selenium lah, yang, hmm. yang iron lah. Selalunya lepas uh, melahirkan. melahirkan anak, banyak darah keluar, hmm. tak cukup. Uh, darah tak cukup zat besi mm -mm. tambah sikit zat besi dia akan tambah lagi kelebatan rambut tu okey um dari segi yang apa uh, telogen uh, yang alopecia areata mm -mm. tu itu terpulang kepada berapa teruk alopecia areata tu mm -mm. yang teruk mungkin ambil masa yang lama yang um yang uh, yang mau mm -mm. uh, dalam masa 2 3 tahun dia akan clear off okay. sendiri Okay. Clear off sendiri tapi selalunya kita akan bagi treatment, treatment tu dia akan clear off lagi cepat lah. Mm -mm. Uh. Then dari segi yang genetic tu yang uh, pattern baldness, mm -mm. yang male pattern atau female, female. pattern baldness, mm -mm. baldness tu, itu semua perlukan uh, rawatan. Uh, ha. Tanpa rawatan uh, dia akan menjadi semakin teruk. Ha. Uh. Okay dan tapi semua rawatan uh, selalunya dari segi makan ataupun ada secara fizikal? Um, kita ada rawatan dari segi topical. Topical adalah cream, um, uh, uh, lotion, spray, shampoo. Mm -hmm. uh, ada dari segi makanan mm -hmm. uh, yang makan tu ada vitamin, ada ubat-ubat uh, untuk uh, lebatkan rambut. Mm -hmm. Dan kalau ni semua um, tak berkesan, kadang-kadang uh, dalam sesuatu penyakit kita akan ambil yang ray, um, pancaran cahaya UV. Oh. UV. Okay. Ada beberapa treatment lah. ah ha, UV ha. atau kita letak sikit asid. Mm -hmm. Atau uh, yang last sekali yang semuanya tak dapat... dan kita uh, tanam rambut lah. Mm, uh -huh. Okey, itu mesti uh, penonton tak sabar-sabar nak tahu... ...apa antara rawatan-rawatan yang uh, disediakan... ...untuk masalah keguguran rambut ni. Tapi kita ada soalan dari uh, penonton di Facebook. Uh, katanya dia seorang lelaki berumur 37 tahun... ...mempunyai masalah rambut gugur yang sangat teruk... ...semenjak kulit kepala gatal-gatal dan bermacam jenis syampu yang dia cuba uh, gunakan untuk hentikan kegatalan kulit kepala dan mengurangkan uh, keguguran rambut. Jadi dia nak tahu boleh tak uh, boleh tak dia tahu apa solusi untuk dia kurangkan kegatalan kulit kepala dan mengurangkan rambut gugur yang dia alami sekarang. Ha uh, selepas inilah kita akan jawab uh, soalan dari uh, Acham PE. Ha, baiklah kita nak berhenti rehat seketika. Kalau anda ada apa-apa soalan lagi, boleh tinggalkan di ruangan Facebook kita. Hello Doctor TV3. Kita uh, jumpa sebentar lagi. kembali lagi kita di Hello Doktor bersama dengan saya Adrana Adnan dan membincangkan mengenai uh, masalah ataupun derita keguguran rambut. Dan sebelum kita berhenti rehat tadi ada soalan dari Facebook uh, dan mungkin uh, sebelum tu kita nak berkenalkan uh, ada tetamu uh, tambah lagi satu tetamu bersama dengan kita selain Dr Felicia kita ada uh, Rodi Crystal. Hai Assalamualaikum. Assalamualaikum uh, okay. Sebelum kita nak tanya dekat Rodi kita nak Dr uh, jawab dulu soalan dari uh, Penonton kita di Facebook tadi mengenai rambut dia yang keguguran dan kulit kepala dia yang sangat sangat gatal. So bila kita ada keguguran dan uh, kegatalan rambut kita mahu tengok apa penyebab uh, kegatalan tu. Mm -hmm. Adakah dia disebabkan oleh satu jenis um, keradangan, ram uh, keradangan kulit rambut, eksim mm -hmm. atau disebabkan oleh psoriasis mm -hmm. atau disebabkan oleh benda lain. So um, Shampoo hanya dapat um, kita guna untuk uh, sesuatu kes yang mau hingga moderate. Mm -hmm. Kalau terlalu severe, selalunya kita perlu ubat lain. Mm -hmm. Either kita perlukan moisturizer untuk kulit uh, kepala mm -hmm. atau kita perlukan ubat yang lebih kuat daripada itu yang mengandungi kandungan ta yang tinggi atau mengandungi kadang-kadang steroid atau kawan-kawan steroid okay. untuk kurangkan keradangan. Oh. Kalau kita tak dapat mengurangkan keradangan tu uh, dia akan buat kulit kepala terlalu gatal mm -mm. dan bila kulit kepala terlalu gatal dan rambut akan start gugur betul. Okey dan uh, kita nak tanya dekat Rodi. Ha Rodi kalau kita tengok sekarang rambut dia sangat uh, flowy, lebat. Ha tapi kita tak tahu juga katanya sebelum ni Rodi pernah mengalami masalah uh, rambut ataupun keguguran rambut. Mungkin nak kongsikan kepada penonton-penonton Hello Doctor. Uh, sebenarnya saya punya rambut ni uh, uh. daripada tahun 2010 dah memang start gugur. Oh. Uh, apa? Yelah kita main muzik kan, main muzik saya memang kena rambut panjang lah, mm -hmm. muzik kita tu rock, <laughs> bila rambut panjang ni dia tak cantik bila nampak kosong-kosong dekat M ni kan, so okay. M ni banyak dah habis so saya pun risau juga lah macam-macam treatment juga pergi buat tapi susah nak berjaya juga mm. sampai saya tanam rambut. Oh, okey. Tapi uh, kiranya bila jumpa doktor, adakah disebabkan genetik ke ataupun stres ke? Apa yang doktor, uh, doktor katakan? Doktor cakap uh, genetik. Genetik. So, yeah. Oh, okey. Dan uh, mungkin doktor nak beri pandangan, apa antara mungkin kesanlah bila rambut gugur uh, dari segi psikologi dia ataupun fizikal dia? Macam tadi pun, Rodi cakap bila rambut dah start kurang, rasa macam dah start risau. Ha. Hmm. <laughs> So um rambut sangat penting. Mm -mm. Rambut macam kita kalau kata kita mau badan yang tegap, mm -hmm. uh, rambut sangat penting juga mm -hmm. sebab untuk outlook kita mm -hmm. mes, uh, ada rambut kita nampak lebih muda, mm. kita nampak lebih vibrant. Mm. Kalau kita tak ada rambut, uh, katakan uh, rambut sudah gugur, then um, mungkin kita umur 35, bila orang tengok, wah, kenapa nampak macam umur 45, ah. umur 50. Then um kita punya confident uh, sangat Akan rendah. Merosot. Ha, ha. Akan merosot. Kita tak ada confident. Kita mahu buat sesuatu tidak ada confident. Badan cantik tapi tak ada rambut pun tak ada confident. Kecuali uh, um, lah kita terus shave semua. Uh, tapi you. bukan semua orang punya bentuk uh, kepala shave kepala cantik. Oh, lain-lain uh. pula. Lain-lain pula. <coughs> tapi you mesti bentuk you mesti uh, bulat mm -mm. baru shave kalau uh, belakang uh, ...pengik dan sihat tak cantik. <laughs> <laughs> okey okey jadi uh, itulah antara risiko dia lah ataupun yes. kesan dia kepada kita dari segi fizikal dan juga mental kita. Uh, tapi kita sebenarnya ada special report yang kita sediakan. Ah uh, apa kata kita saksikan dulu VT ini? Jika anda mengalami masalah guguran rambut ataupun kebisar rambut yang banyak ataupun perasaan rambut tu dah makin menipis lebih daripada 6 bulan okey anda perlu bertindak Jadi uh, yang pertama sekali perlu datang untuk uh, konsultasi lah Datang konsultasi di klinik kami Dapatkan appointment, berjumpa dengan saya Dan kami juga ada doktor wanita untuk mencek masalah rambut wanita dan setelah mendapatkan uh, sejarah masalah pesakit, kita akan melakukan pemeriksaan secara uh, rambang dengan mata. Lepas tu kita juga akan melakukan pemeriksaan menggunakan alat kita panggil trakoskopi. Perawatan tanam rambut tu adalah sebahagian daripada merawat masalah rambut. Kita hanya melakukan tanda rambut jika kita dapati akar rambut sudah mati atau sudah tidak ada. Tetapi jika uh, seseorang pasien baik lelaki atau perempuan datang, kita periksa walaupun nampak botak tetapi akar rambut masih ada, masih boleh diselamatkan dengan ubat. Tanam rambut ni dia terbahagi kepada dua jenis uh, orang yang mengalami masalah. Yang pertama disebabkan oleh faktor masalah rambut disebabkan genetik dan dipanggil male pattern baldness ataupun kebotakan rambut corak lelaki. Jadi daripada segi hukum Islam dan hukum sains, okey, proses tanam rambut ini hanya boleh dilakukan dengan menggunakan rambut kita sendiri. Di klinik kami kita melakukan high density di mana setiap 1 cm tu kita akan isi 100 helai rambut. Jadi kalau orang tu ada 100 cm persegi kawasan yang tak ada rambut tu so kita akan ambil lebih kurang dah 10,000 helai rambut daripada belakang dan pindahkan ke kawasan yang botak tu lah. Mula-mula kita tanam rambut ke depan, kita akan nampak ada banyak rambut-rambut halus yang tumbuh di bahagian depan. Pada satu bulan pertama, rambut yang ditanam tu akan gugur. Yang gugur tu hanya rambut, akar rambut masih ada di kulit kepala. bulan ke-6 kita boleh nampak 60 ke 70% rambut yang ditanam tu sudah keluar. Sebenarnya selepas saya transplant je besok dah boleh mandi apa semua. Ha, boleh shampo, kita akan ajar bagaimana untuk mandi dan shampo. Bila rambut tu je dah keluar, dia boleh didandan dan dijaga macam rambut biasa. Ha, kita boleh sikat, kita boleh potong, bila potong. Kalau dia gugur dia akan tumbuh yang baru. Dia akan kekal sampai kita tua. Ya, itu dia. Rawatan yang kira macam rawatan terakhir lah yang kita boleh lakukan hmm. bila ada masalah rambut buta ataupun keguguran rambut yang terlalu kritikal. Hmm. Jadi macam Rodi tadi ada uh, kongsikan dengan kita, Rodi memang ada buat rawatan tanam rambut. Ya, Mungkin nak kongsikan macam mana uh, Rodi boleh uh, memilih untuk buat rawatan tersebut? Ah uh, itulah selepas saya dah banyak kali buat treatment kat mm -hmm. luar kan dah banyak sangat habis. Lepas tu fikir-fikir tengok member pun ramai yang berjaya. Ah mm -hmm. uh, lepas tu tu yang kita cubalah jumpa mm -hmm. dengan Dr Shah tadi. Mm -hmm. So dalam masa tiga bulan tu dia bagi makan ubat dulu. Mm -hmm. Kalau tak tak lepas tu tak berapa nak ni. So, dia kata dah apa akar pun dah tak apa okeylah lah mm -hmm. ha, tu yang dia suggestkan buat treatment tanam tanam terus oh hmm. okey maksudnya ada makan vitamin supplement dululah ada dulululah. vitamin yang macam doktor bagi tahu tadi itulah ada biotin ha, dia bagi makan dulu okey hmm. dan kesannya sampai sekarang okey uh, yang selepas saya tanam uh, kesan dia memang okeylah rambut mm -hmm. memang dah ni lawan cakap macam macam muda-muda dulu kan? <laughs> Tapi keguguran rambut yang normal lah kiranya. Ah ha, gugur Setu dah tak gugur, banyak lah. Ah, ha, tak banyak. Ah, ha, selai dua lain tak pisau juga kan. Melekat mm -hmm. weh aku <laughs> Tanya doktor dia dah cakap tu biasa kan. Nanti dia tumbuh baru kan. Okay. Dia keluar baru. Ah ha, okey. Ha. Jadi macam bagi pandangan doktor mengenai tanam rambut ni memang um, solusi yang sangat disarankan atau macam mana? Ah uh, kita bagi last resort lah. Mm -hmm. um, tapi Tanam rambut tu hanya boleh untuk uh, pattern boldness. Okay. You tak boleh tanam untuk macam alopecia areata semua. Okay. Ah, oh yang tu tak akan jalan? Ini tak akan jalan. Sebab alopecia areata masalah dia adalah kita punya sistem imun kita uh, um, tembak rambut tu. Hmm. Yang bugurkan rambut tu kau so, you tak ada rambut yang you boleh kata macam pattern baldness, selalunya dekat belakang dekat tepi, mm -mm. rambut tu tak ada kena mengenai dengan hormon. Hormon, betul. So yang depan saja hormon akan buat dia gugur, okay. yang dekat belakang tepi hormon tak akan buat dia gugur. So kita boleh ambil yang belakang pergi depan. Oh. Ah, ha, tapi kalau katakan alopecia areata semua sebab kita tak tahu dia akan gugur kat mana. Mm -hmm. So you ambil ni tanam pergi sini then uh, immune system tu dia akan um, lawan rambut tu hmm. nak gugur lagi. Hmm. So dari segi tu kita bagi rawatan yang berlainan. Dia ada uh, banyak ubat baru yang sangat berkesan tapi semua tu perlu makan. Perlu makan. Hmm. Maksudnya alopecia ni akan kalau kita makan ubat boleh tumbuh balik rambut. Ah uh, hopefully. Hopefully. Sebab <laughs> hopefully. saya pernah tengok ada satu video uh, seorang pesakit ni dia terus shave, Ya. Yeah. terus. Yeah. Uh -huh. Ada yang shave botak uh, kalau botak dekat rambut okey mm -mm. tapi katakan dekat sini ah oh, kening, kening boleh jadi semua tu itu tak boleh lah ah oh. kecuali kita letak yang teh kening lah <laughs> okey <laughs> tapi apa lagi antara rawatan-rawatan yang mungkin uh, orang boleh lakukan um, selain tanam rambut Um, kita ada banyak um, shampoo, krim, lotion dengan ubat makan yang kita boleh bagi uh. So ubat-ubat makan ni kita uh, makan uh, dia akan lebatkan rambut Tapi macam Rodi uh, lepas makan ubat untuk beberapa bulan dia tak berkesan mm -hmm. Then uh, kita terpaksa pergi kepada tanam rambut mm -hmm. So ubat tu selalunya kita akan bagi untuk jangka masa 6 bulan so ubat uh, untuk yang uh, pattern boldness tu selalunya dia akan berkesan untuk 60% uh, patient. Mm -hmm. Ha dalam 60% patient tu 30% dia akan tumbuh dengan lebat, yang 30% lagi dia akan tumbuh sederhana. Yang mm -hmm. 40% tu 30% 40% tu tak ada efek. Mm -hmm. Yang tak ada efek tu yang atau yang tak tumbuh dengan sempurna tu Then you might consider untuk bagi dia tanam rambut tanam lah. Tanam rambut lah. Ya. Ah, okay. Dan uh, macam Rodi pula, berapa lama uh, ambil masa selepas tanam rambut mm -hmm. tu untuk dia uh, tumbuh balik dan kembali pulih? Okay, uh, ini dah setahun dah. Mm -hmm. Sedar so, tu cakap uh, lebih kurang enam bulan tu baru nampak dia lah. Mm -hmm. uh, tapi dah keluar tu nampak sikit-sikit lah, macam Pendek-pendek saja -pendek uh, uh, rambut pendek dia. -pendek. dia. Lepas tu kita kena pergi buat treatment lagi. Dia akan tengok yang mana yang rosak tu dia akan cabut. Ha uh -uh. uh, Tu buat risau oh, lagi. Oh dia cabut pula rambut tu? <laughs> dia keluarkan tu yang buat risau lagi kan. Oh, Alamak oh. dah kurang balik. Tak apa jangan risau. Nanti dia akan tumbuh, tumbuh lagi. Oh. Uh, selepas hampir 8 bulan tu ada uh, dah boleh buat rambut macam-macam style okay. lah. <laughs> Okey, dah tumbuh secara normal dah, lah. Dah tumbuh normal, dah boleh pakai shampoo, nak kala pun boleh uh, kan, uh, uh, tapi uh, fobia agak nak kalah fobia juga risau agak kan tapi okey dia cakap boleh kalau nak cabaran takde sangat lah dari segi uh, cabaran uh, bila nak buat tanam rambut tu cabaran eh uh, cabaran yang selepas tanam selepas tu lah selepas tanam ha, tu selepas tanam nak. tu macam bila abuse dia dah jatuh tu kan mungkin kita akan murung dalam 2-3 hari kat rumah oh. <laughs> sebab dia kan mata kita dia akan tutup okay. uh, lepas tu Uh, baru okey. Uh, lepas tu baru terasa balik yang mana kosong tu keras, dah rasa macam berat lah. Macam Faham. eh, tak ada rambut. Uh. Okay. So, okay lah. Alright, okay. <coughs> kita nak sambung lagi perbincangan kita tapi kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini, jangan ke mana-mana. golongan perempuan dan lelaki mempunyai risiko yang sama untuk mendapat masalah keguguran rambut. Betul ke kehamilan boleh menyebabkan keguguran rambut? Fakta, disebabkan oleh perubahan hormon yang berlaku semasa mengandung, masalah keguguran rambut sering berlaku. Betul ke jika bayi kecil bermain ayu boleh menyebabkan punca keguguran rambut si ibu? Mitos. Disebabkan tiada kajian yang menunjukkan ayu bayi boleh menyebabkan keguguran rambut pada ibunya. Betul ke kerap mewarnakan rambut boleh menjadi punca rambut gugur? Fakta, disebabkan oleh bahan kimia yang digunakan untuk mewarnakan rambut akan melemahkan rambut itu sendiri dan menyebabkan rambut itu senang putus dan ini akan menyebabkan keguguran rambut. Betul ke alat pengering rambut disebabkan semua alat yang menggunakan haba untuk mengeringkan rambut dan mendandan rambut boleh melemahkan struktur rambut itu sendiri dan menyebabkan rambut senang putus dan ini akan menyebabkan masalah keguguran rambut Betul ke makanan segera penyebab rambut gugur? Mitos. Tiada kajian yang menunjukkan bahawa pengambilan makanan segera boleh menyebabkan keguguran rambut kecuali makanan segera yang diambil secara kerap. Betul ke kerap memakai conditioner bantu atasi masalah rambut gugur? Fakta. Conditioner sebenarnya boleh mengukuhkan struktur rambut dan boleh mengurangkan masalah keguguran rambut. Betul ke tak elok jika amalkan shampoo rambut setiap hari? Mitos. Sebenarnya tiada masalah untuk membasuh rambut setiap hari terutamanya kalau menggunakan shampoo yang tidak ada banyak bahan kimia. Betul ke mengikat rambut ketika rambut masih basah antara punca rambut gugur? Fakta. Kalau kita mengikat rambut masa rambut kita masih basah, rambut kita sangat rapuh pada masa itu dan menyebabkan rambut kita mudah gugur. Betul ke sering memotong rambut boleh membuatkan rambut cepat panjang dan semakin lebat? Mitos. Tiada kajian yang menunjukkan bahawa potong rambut boleh menyebabkan rambut tumbuh dengan lebih lebat. Ha, itu dia. Okey, saya nak tanya dekat uh, Rodi lah. Apa ha. antara mitos yang pernah uh, Rodi dengar ataupun pernah orang cakap? Um, kau ni banyak pakai topi. Ha. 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 Pakai topi, tak dapat sinaran matahari, tak boleh tumpuk. Ha. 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 Macam Betul. pokok. Ha. Macam pokok pula rambut kita ni. Betul ke, Doktor? Ya, tapi uh, tengok uh, kalau katakan untuk uh, kemoterapi ha. kan, dia ada satu Jenis topi yang ada UV tu okay. Dia akan elakkan rambut daripada gugur. Masa kita uh, buat kemoterapi. Uh, oh, Ada ah. Okay. Ah. jenis-jenis topi lah. Ah, dia bukan topi lah. Dia topi. satu jenis yang special <laughs> okay. punya. Untuk kita um, pakai. Masa... Tapi kalau pakai topi biasa ah, tak Topi lah. biasa yeah. tak ada lah. <laughs> Okey doktor. Dan uh, kita ada soalan dari uh, penonton di Facebook juga sebenarnya. Uh, katanya uh, mengenai... Uh, sikat, ah, sikat ni memainkan peranan penting dalam mengelakkan keguguran rambut sekiranya benar. Apakah jenis sikat yang sesuai digunakan? Um, I, sikat, I think apa-apa um, sikat pun boleh guna kecuali kita sikat terlalu kuat kita um, uh, cederakan uh, kulit, kepala, kulit kepala atau sikat tu yang macam kita pendandan rambut ke yang untuk uh, Full dia untuk jadi dia lurus-lurus um, uh, uh -uh. yang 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 macam ada haba tu. Ah, uh -uh. uh, that one dia akan kacau rambut. Oh. Dia akan kos rambut untuk pecah dekat uh, belakang dan dia akan uh, putus. Hmm. Okay. Uh, tapi dia tak akan buat gugur rambut kecuali kita uh, terlalu kuat. Terlalu kuat. Full terlalu kuat dia dia akan gugur. Mm -hmm. Dan uh, mungkin selain daripada penggunaan shampoo kan, Doktor? Mm -hmm. Apa antara perubahan gaya hidup yang mungkin kita boleh terapkan dalam sehari seharian kita untuk elakkan masalah keguguran rambut ni? I guess kita um, kurangkan stres, uh, tidur awal, mm -hmm. minum banyak air, uh, cukupkan vitamin kita, um, macam makanan yang seimbang, mm -hmm. then uh, dia akan uh, bantu dengan uh, rambut. Um, mm. Shampoo shampoo ni, I think, uh, terpulang kepada individu. Ada individu suka shampo setiap hari, mm. ada individu tiga kali se uh, seminggu, ada individu satu hari pun boleh shampoo dua kali sehari. Betul. Uh -huh. So tak ada masalah. Tak ada masalah. Mm. Tak ada masalah. Itu terpulang kepada individu. Mm -mm. Yeah. Kalau yeah. lepas mandi tu yang kita pakai towel kan? Ha -ha. Lepas Kepintang. mandi kan lah, pakai oh, ada, towel. Ada. Uh -huh. Itu okay. Okey, okey. Okay. No juga. problem. Tapi kadang-kadang kita pakai yang yang um, uh, untuk keringkan rambut, uh -huh. kalau terlalu uh, panas, panas, dia akan kacau rambut tu. Ah, oh. uh, Kita panggil weathering. Okay. Weathering means uh, kita terlalu haba terlalu banyak, mm -mm. rambut tu akan pecah Dan dia akan start to gugur. Hmm. Okey. Uh, jadi akan akar pun jadi lemah yes. bila terlalu uh -huh. kering. Okey. Dan macam Rodi bila Uh, dah buat rawatan eh uh -huh. uh, tanam rambut kan. Uh, apa antara mungkin uh, dari segi perubahan lah dari segi keyakinan uh, yang mungkin Rodin boleh kongsikan. Uh, perubahan tu keyakinan. Ah mm -mm. uh, memang uh, dah tak risau lagi pasal rambut. Mm -mm. Uh, nak buat apa-apa pun dah okey lah, tak payah nak tutup dengan topi ke apa mm -hmm. lagi kan. Kita mm -hmm. boleh biar lepas je. Mm -hmm. Hmm. Kiranya Rodi sebelum ni, sebelum <coughs> buat rawatan ada macam, adakah uh, Rodi sendiri yang rasa insecure dengan rambut ataupun ada orang-orang di sekeliling yang mungkin tak okey? Ada, okay? macam yeah. orang kawan, macam kadang-kadang mereka artis pun ada. Eh, oh. rambut kau ni dah kurang. Eh. <laughs> <laughs> dah sampai pakai kan apa tu, hitam kan lah. Kamu, oh, letak nah. powder hitam. Ha, powder hitam, nak buat video klip ke, susah, oh. memang susah. Ha. Ha, faham Dia rasa macam menyusahkan ha. orang pula ha, Sampai ha. kita lah mak Bila tengok balik Eh betul lah Nampak kosong hmm, lah ha. Faham Tapi kalau <coughs> macam um, Kita gunakan powder hitam untuk tutup lubang-lubang di uh, Kulit kepala kita tu Sebenarnya ada efek tak? Okey tak? Ah uh, Terpulang kepada apa uh, Powder tu mm -hmm. And then uh, Terpulang Bahan kepada dia. kita Allergic kepada powder tu oh. okay. uh, Sebab powder-powder tu selalunya uh, Diperbuat oleh Uh, kita uh, chemical kita panggil para -phenyl diamine itu oh. adalah dye warna hitam okay. ada orang akan sensitif lah. kepada hmm. dia dia akan rasa gatal mm okey hmm. okay. dan um kita nak tanya juga mungkin uh, last word lah dari uh, Rodi dan juga hmm belum belum lagi. Ha, saya dah tak sabar sebenarnya nak, nak dengar last word diorang tapi belum lagi. Uh, tapi kita sebenarnya ada soalan dari Facebook. Ha, soalan dari penonton kita di Facebook, uh, Nurul Amira dia nak bertanya kepada doktor, rambut gugur uh, dengan banyak kalau pakai minyak kelapa dara, adakah boleh kurangkan kes rambut gugur? Ha, pakai minyak kelapa So kalau dalam kes noodle ni... Kalau dia disebabkan oleh telogen effluvium... Mm -hmm. uh, disebabkan oleh stres ke... Mm -mm. Atau lepas mengan, uh, men, uh, melahirkan anak... Then you pakai minyak kelapa darah... Dia akan uh, bagi kelembapan kepada rambut tu... Dan kita tahu uh, um, keadaan macam ni... Dia akan sendiri clear off dalam masa mm -hmm. 3 hingga 4 bulan... Oh. Uh, so you just pakai saja... And then Dia akan sendiri uh, Clear off dalam 3-4 bulan Tapi make sure kita um, Supplement dengan vitamin lah uh, Kena macam, konsisten lah Yes uh, uh -huh. Iron dan sebagainya lah uh -huh. mm -hmm. Okay Dan uh, Macam Rodi pula Setelah uh, buat rawatan Apa antara penjagaan Penjagaan yang mungkin Rodi boleh kongsikan Untuk rambut Haa uh penjagaan saya uh, ikut kata doktor lah. Mm -hmm. Memang sekarang ni saya dia makan ubat vitamin lagi. Oh masih lagi continue. Masih dan mm. saya pakai uh, shampoo yang yang dia beri lah. Mm, -hmm. mm. So, okay. Saya akan shampoo setiap hari. Uh, contohnya saya akan shampoo sehari. Uh, sekali sehari saja. Sekali sahaja. sehari. Mm -hmm. Ada conditioner sekali? Ah uh, tak ada tak ada uh. oh okey rawatan lain yang dia dia letakkan di rambut tak ada memang syampu uh, saja tak ada memang syampu saja ah oh, okey dan uh, kita ada lagi soalan dari penonton kita di Facebook dari Syed Zarif Fizin uh, katanya rambut dia dah mula menipis bahagian depan dan juga tengah sekarang dia gunakan kaedah rawatan minoxidil uh, dan derma roller dan saya dan dia dapat tahu kalau kita stop guna minoxidil adakah rambut akan gugur semula mm yeah. ya betul uh, ya yeah, betul once uh, kita stop minoxidil uh, rambut akan mula gugur lagi okey minoxidil yeah. ni apa sebenarnya doktor minoxidil adalah satu jenis penyakit um ubat darah tinggi okay. dia ubat darah tinggi so um dulu uh, Uh, ini ubat sudah lama, so mm -hmm. bila kita bagi penyakit uh, uh, darah tinggi kita bagi ubat ni, tiba-tiba kita tenggi, eh banyak um, bulu keluar. Oh. So uh. sekarang kita pakai ubat ni untuk um, uh, merawat uh, pesakit tinggi. yang pesakit oh, yang pesakit. tak ada oh. rambut. Okay. Sebab untuk darah tinggi kita jarang guna dah, uh -uh. Uh, so kita bagi untuk penyakit gugur uh, uh, rambut. Tapi kita kalau ubat yang makan kita bagi Dosis yang rendah, okay. tapi dia ada formula yang untuk spray, oh. spray atau foam atau shampoo. So lepas uh, spray uh, macam Said dia pakai derma roller. Mm -hmm. Derma roller adalah macam uh, roll, dia ada jarum-jarum uh, kecil. Jarum -jarum ya? kecil. Mm -hmm. So kita lepas roll, kita spray <coughs> atau kita spray kita roll, ubat tu akan uh, masuk ke directly. dalam directly. Mm -hmm. uh, and then the uh, act of rolling juga dia akan stimulate hair growth. Oh. Ah, ha, so dia ada dua cara stimulate hair growth, satu minoxidil, satu yang roller. Okay. Ah, ha, so apa-apa yang kita letak dekat kulit kepala dia macam stimulate kita punya uh, akar rambut tu dia akan mula tumbuh. Ah, okay. ha, So dia ada dua cara. So bila kita stop minoxidil, mm -mm. selalunya dia akan gugur. Oh, jadi so, maksudnya kena sentiasa, sentiasa guna. Ah, kita boleh katakan mungkin sekarang kita guna dua kali sehari, sekali sehari kita boleh kurangkan kepada dua tiga hari pakai sekali hmm. untuk kurangkan frekuensi tapi mesti guna kalau kita tak guna dia akan gugur balik. Faham, faham. Yeah. Okey dan uh, nasihat terakhirlah dari Rodi kepada penonton-penonton kita yang mungkin ada uh, mengalami masalah uh, keguguran rambut yang uh, kritikal ataupun uh, mungkin ada masalah macam Rodi hmm. apa mungkin kata-kata uh, yang boleh diberikan. Okeylah nasihat saya uh, sebelum ramai menyesal kan lebih elok kita jumpa doktor lah yang pakar contoh macam doktor ni hmm. ataupun mana-mana doktor rambut Hmm. daripada kita menghabiskan duit tu dekat treatment-treatment yang kita hmm. tak tahu hmm. jadi ke tak jadi kan lebih baik, baik kita apa. jumpa pakar berjumpa hmm. dengan yang pakar dan uh, terakhir dari doktor secara ringkas um, gugur rambut 100 uh, rambut is normal melebihi itu then uh, you perlu jumpa Any doctor lah. Yes. Uh, Doktor-doktor, any doctor untuk uh, ambil uh, at tindakan. least tindakan. Betul. Yes. Baiklah, terima kasih kepada Dr. Felix Yap dan juga kepada Rodi uh, atas kesudian uh, untuk berkongsi uh, mengenai uh, kita punya topik hari ini. Jadi, terima kasih kepada anda semua yang uh, bersama dengan kami. Saya Adrana Adnan. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye.